Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat kembali ke channel Dr. Yati. Mudahkan matematik anda. Contoh yang ini, ini adalah software yang secara online ya. Berarti equation solver. Di sini kita masukkan macam sebelum ni juga yang kita buat persamaan di ni yang 2 pun boleh ubah. Kuasa 2 tambah BX tambah C sama dengan sifar. Okey. Zah, ubah satu nombor untuk A. Tiga. B. B nak berapa? B. Lima. Lima. Okey. C. B sama dengan satu. Okey. Baik. So di sini kalau kita perhatikan jawapan dia, dia bagi dia dapat lah 3x kuasa 2 tambah 5x tambah 1 yang Zah bagi ni. Maka di sini kalau kita perhatikan jawapan dia ni ada 2, tapi dalam bentuk perpuluhan yang banyak macam ni, dia ni nombor apa ni? Kalau perpuluhan yang banyak macam ni nombor apa? Dia berulang ke tak? Dah. Ha, jadi dia nombor apa? Nombor bukan nisbah. Ha, pandai. Nombor bukan nisbah. Ya, bukan nombor nisbah. Baik. Jadi kalau kita lihat jawapan dia macam ni, kalau tekan kalkulator punlah kan, yang ambil yang degree tu. Yang degree tu pilih yang 2. Kuasa 2. Okey. Jadi nilai A, B dan C ni kalau kita masukkan dalam kalkulator, dia akan tunjukkan 2 jawapan macam ni. Jelas-jelaslah tak boleh faktor. Ha, nak beritahu kawan. Tak boleh faktor. Sebab apa? Dia nombor ni, tak boleh ditukar kepada pecahan. Itu kegunaan kita belajar nombor nisbah dengan bukan nisbah hari tu. Okey. Baik. Jadi di sini kalau kita nak buat secara faktor tak boleh. Okey, so kita pilih nombor lain. Jain, tukar nombor mana-mana nak? Ha, nombor mana-mana nak? Ha, A ke B ke C ke nak tukar, nak try supaya root dia ni ataupun punca dia ni boleh dapat nombor, boleh dapat nombor pecahan ataupun nombor integer. Okey, 4. A itu 4. A itu 4. Ah, dapat. Bagus. Dah cukup lah. Dah dapat dah. Nampak tak? Dah dapat dah ni. Okey, cuba guna kalkulator sekejap. Check jawapan ni sama tak? Tahu kan nak guna kalkulator? Sama. Bagus. A dia 4, B 5, C 1. Ambil yang EQN ya, dalam kalkulator EQN degree, ambil yang 2. Kuasa 2. Okey. Baik. Jadi sekarang ni keluarkan persamaan ini sekejap. Lepas tu dapatkan jawapan buat macam tadi, lepas tu faktorkan. Sifar 0.25 ni tukar kepada pecahan. Apa ni? Sifar 0.25. 1. Ha, jadi negatif 1/4 lah. Dua jawapan di sini dalam kalkulator kita akan dapat dalam bentuk pecahan. Okey, try. Dah. Dah. Okey, so faktor dia sepatutnya apa ni? X tambah 1. Okey, X tambah 1 dengan 4x tambah 1. 4x tambah 1. 4x tambah 1.
So, jangan lupa ya, sama dengan sifar. X tambah 1 sama dengan sifar, dapat X negatif 1. 4X tambah 1 sama dengan sifar, jadi X negatif 1 per 4. Di sini tak boleh ada pecahan. Dalam pemfaktoran ni, dia tak boleh ada pecahan. Contohnya, kalau kita nak ambil X tambah 1 per 4, tak boleh. Okey? Jadi kita kena jadikan dia dalam bentuk linear macam ni. Ya, ungkapan linear. 4X tambah 1. Jadi di sini tak ada pecahan. Okey. Kalau macam tadi, kalau di sini tadi berapa? 5 kan? Kalau 5 atau 3 contohnya tadi kita buat 3, dia akan dapat nombor bukan nisbah. Ya, nombor bukan nisbah tak boleh tukar kepada pecahan, otomatik tak boleh faktor. Itu cara kita nak check lah. Tapi bila bubur 4 dah dat, okey, so boleh dapat terus jawapan dia. Okey, boleh faham sekarang? Boleh. Baik. Sekarang kalau kita tengok nombor yang tadi. Okey, yang tadi ni. Kalau tak boleh faktor, barulah kita fikir yang seterusnya. Okay, tengok sekejap video ni. Okey, so kita ambil yang secara am dulu, persamaan kuadratik dia. Okey. Kita tengok ada X sahaja. Jadi yang inilah kita nak susun supaya jadi X sama dengan. Okey, sudah tentu A ni kita nak kena buang. Okey, nak kena buang maknanya kita bahagi A semua sekali. Yang ni kita bahagi A, so dapat. Okey, lepas tu yang ni pun bahagi dengan A. Akan dapat B per A, X. Yang ini pun bahagi dengan A. Okey. Kita asingkan yang ada X tak sebelah. Yang tak ada X tu kita tak sebelah. Okay. Ini akan jadi negatif C per A. Betul kan? Kita asingkan sekejap. Okey, di sini baru kita jadikan dia dua kurungan yang sebelah kiri ni. Jadikan dia dua kurungan. Okey, apa yang perlu kita isi? Sekejap, kita tengok. Dua kurungan ni dia mesti sama. Okey, negatif C per A. Okay, saya ambil contoh. Katalah kita ada X kuasa 2 tambah 4X. Okey, yang ni dulu. Okey, macam mana kita nak susun dia supaya dalam ni dia sama. Okey, dia sama. Lepas tu kita tengok ada apa lagi tak dalam ni. Kalau kita kembangkan. Contohnya di sini. Kalau kita nak bagi sama, sudah tentulah di sini akan dapat X tambah. Di sini juga X tambah. Okay, yang ini kita kena bahagi 2. Nak bagi jadi sama? Okey. Jadi di sini akan dapat X tambah 2. Dalam ni kalau kita kembangkan, X kuasa 2. 2X, 2X. Jadi 2X, 2X itu 4X lah. Tapi kalau kita kembangkan, dia masih ada 4. Nampaklah ni, 2 darab dengan 2. Masih ada 4. Tapi di atas tak ada 4. Maka kita kena buang 4 tu. Sekarang dia sama 4. Jadi yang ini sebenarnya adalah X tambah 2 kuasa 2. Yang ni yang kita nak. Lepas tu tolak 4. Yang ni nak cantum bagi jadi sama. Okey. Kalau di sini 6. Sini akan jadi apa? Kalau sini 6. Sini akan 3, jadi 2. 3. Belum boleh 3, 2. Dia kena jadi 3, 3. 3. 3. 3 dengan 3 lah. So nak kena buang berapa? 9. Okey. 9. Kalau di sini 10. Sini kenapa?
5. 5. Buang 25. Buang 25. Ha. Faham? Fahamlah tu. Okey, itu maksudnya. Kalau sini 3. Sini akan jadi 3/2, 3/2 lah. Maksudnya yang ini di B dia tu kena bahagi 2. Okey. Ha, buang 3/2 darab 3/2 jadi 9/4. Okey, boleh faham yang ni dulu. Baik, saya tengok yang ini. Kalau yang ini dia akan jadi x tambah sini pun x tambahlah. Okey, yang ini ni kalau bahagi 2 dapat apa? Apa? B per A bahagi 2. Ini 2/1. Jadi B per A darab 1/2. So dapat apa ni? B per 2A. Yes. Ha, ni B per 2A. Sini pun B per 2A. Buang. Ada datang. Darab 2/2 ni. Dapat apa? B kuasa 2 per 4A kuasa 2. Ya, betul. Bagus. Macam ni lah. Okey. Ha, tu dia punya step dia tu. Yang ini ni. Okey. Baik. Seterusnya, kita asingkan pula. So, yang ini ni boleh jadi kuasa 2 dah. Sebab dia dah sama. Itu tujuan kita tadi tu nak bagi jadi sama. Jadi sini kita ambil B per 2A kuasa 2. Okey. Maka di sini kita apa ni, hilangkan dia kiri. Kita nak jadikan dia di sebelah kanan. Dia akan jadi positif lah. 4A kuasa 2. Oh. Tolak C per A. Okey. Baik. So yang ini kalau kita nak jadikan dia satu pecahan sahaja. Okey, apa perlu kita buat? Nak jadikan satu pecahan sahaja. Sini nak kena darab dengan apa? Di sini kena darab dengan 4A. Ini macam kita buat kemarin lah. Haa, atas pun. Okey. So, atas jadi apa? 4A. Atas jadi apa? 4AC. Ya, 4AC. Haa. Bawah? Haa, samalah kan? Okey. Sekarang baru boleh cantum. Sebab dah penyebut dia dah sama dah. Maka dia jadi B kuasa 2 tolak 4AC per dengan 4A kuasa 2. Okey. Sampai setakat tu. Baik, sekarang kita fikir pula nak hilangkan kuasa 2 ni buat apa? Hujur kuasa. Kedua-dua bela. Okey. Ya. Jadi X tambah B per 2A saja yang tinggal. Bila ada kuasa 2 ni, kita kena letak apa? Plus positif, negatif. Okey. B kuasa 2 tolak 4AC per 4A kuasa 2 dulu. Okay, sampai setakat tu boleh ikut? Boleh ikut ya? Okey. Boleh. Baik, jadi sebelah sini atas memanglah tak boleh buat apa-apa dah. Maka dia akan jadi square root B kuasa 2 tolak 4AC. Okey, bawah kalau kita square root kan 4 dapat apa? 2. 2. Square root kan A kuasa 2? A. Okey. Ha, maka tinggallah X seorang-seorang. Akan jadi negatif B per 2A. Ini positif negatif, ambil balik semua ni.
Baik. Bila penyebut dah sama, bolehlah dah cantumkan. Dapatlah formula yang tadi. Ini cara nak dapat formula. Okey. Boleh dah cantum per semua sekali sebab 2A. Okey. Inilah formula untuk mencari nilai X bagi persamaan kuadratik yang tak boleh faktor. Tapi kalau boleh faktor, nak buat ni pun tak apa, tak ada masalah. Okey. Okay, yang ni semua sama ke? Sampai setakat ni? Sama. Yang ni senang sajalah sebab dia ganti terus sahaja dalam formula kan? Okey, sampai ketika ni lah baru kita asingkan satu yang positif, satu lagi negatif. Okay, negatif 5 tambah. Yang ni boleh guna kalkulator terus tapi negatif 5 tambah skrut 13 ni sama dengan dulu. Lepas tu baru bagi dengan 6. Ataupun kalau nak buat secara terus, kena letak kurungan. Kurungan negatif 5 tambah skrut 13 baru per 6. Okay, sebab nanti takut dia baca bahagi dulu. Lepas tu baru baca tambah kan. Kalau tak buat kurungan. Okey, so di sini berapa jawapan dah? Yang mana satu? Negatif. Ambil 3 tempat perpuluhan. Kecuali dia sebutlah dalam soalan. Kalau tak sebut tak apa, kita ambil 3. Negatif 5 tambah square root 13 sama dengan dulu per 6 ataupun buah kurungan. Alina. Okey, berapa? Negatif 0.232. Okay. Sama lah. Dia ada lagi 4 sifar 8 apa semua, tak perlulah. Okey. Satu lagi baru kita keluarkan negatif pula. X sama dengan yang depan tu masih sama negatif 5. Tapi kita ambil tolak. Square root 13. Square root 13 tak boleh cari dengan tepat nilai dia. Okey. So yang dapat apa? Negatif 5 tolak square root 13 sama dengan dulu baru bahagi 6. Negatif 1.434. Ini cara penggunaan rumus. Yang ini memang tak boleh faktor. Okey, jelas tak boleh faktor. Okay, macam mana kita nak tahu dia boleh faktor ke tidak? Satu lagi kita tengok nilai B kuasa 2 tolak 4AC. Okey. B kuasa 2 tolak 4AC. Okay. Tadi kita ada di sini 4 kan? Okey. Cuba masukkan nilai A, B dan C ni dalam B kuasa 2 tolak 4AC. Tekan kalkulator pun tak apalah. 5 kuasa 2 tolak 4 darab dengan 4 darab dengan 1. Okey, so dapat apa di sini? 9. 9. Okey, 9 boleh tak cari square root dia dengan tepat? Boleh. Kalau boleh, boleh kan dapat 3. Jadi maknanya kalau boleh cari square root dengan tepat di sini, boleh apa? Tu saja. Okay, kalau dapat di sini 25. Okey, boleh. So boleh faktor lah, boleh cari. Kalau di sini dapat 16. Okey, boleh cari. Tapi kalau sini dapat 17, automatik tak boleh faktor. Sebab tak boleh cari punca kuasa 2, 17 dengan tepat. Okey, boleh faham?
Tu cara kita nak tahu dia boleh faktor ke tidak. Tapi kalau kita tekan kalkulator, masukkan nilai ABC ni, dah kita tahulah nilai dia. Kalau dapat nombor nisbah atau nombor integer, tak kisahlah positif atau negatif, boleh faktor. Tapi di sini kalau kita letak tadi apa, 5 kan? Sorry, kita letak 3 ya. Letak 3, memang dia tak boleh faktor sebab lagi satu sini kita dapat 13. Dapat 13, sudah tentu tak boleh cari square root dia, maka tak boleh faktor. Itu cara kita nak kesan dia boleh faktor ataupun tidak daripada B kuasa 2 tolak 4 AC. Okey, boleh faham sekarang? Boleh ya? Baik. Jadi dua kaedah dah. Satu kaedah faktor jika boleh. Ataupun satu lagi kita pakai rumus. Kalau rumus dia boleh faktor ke tak boleh faktor ke, boleh pakai lah. Itu tak ada masalah. Okey, so kita akan tengok yang ketiga. Yang ini hati-hati. Okey, kita tengok. Selangkah yang pertama. Tengok baik-baik ya yang ni. Di sini kita asingkan dulu, jadikan dia 2 kotak. Kemudian kuasa 2 kotak AC per 2. Kemudian kita asingkan yang negatif E per 2A ni, yang bilangkan di sebelah kanan, masukkan dia di sebelah kiri, sebelah kanan masih sama atau kurang dari itu. Sekarang kita cuba fikir bagaimana kita nak hilangkan hujah kuasa 2. Bila nak hilangkan hujah kuasa 2, sebab pula kita kuasa luarkan kedua-dua. Jadi sini kita kuasa luarkan kedua-dua. Okey, bayang ini hujah kuasa 2 dan positif. Kalau kuasa 2 pun positif, negatif kalau kuasa 2 pun akan negatif. Sebelah kiri sama juga. Ada okay. Okey, di sini akan dapat E kuasa 2 tolak 4 AC. Kita bilang sendiri, tapi kita pasti dia bilang 2A pun kena kuasa 2, kita akan dapat 4 A kuasa 2. Dan kemudian kita fikir lagi, kalau penggunaan kuasa 2 dia ada A di depan, lepas tu X tambah ataupun tolak 1 tambah, dan tambah ataupun tolak 1. Ini adalah bentuk penggunaan kuasa 2. Jadi kita ada A dekat depan, maka di sini kita kena darab. Okey, so kita darab dengan A. Okay. A di sini berjarak dengan A, A kuasa 2, maka kita anggap okay. Seterusnya, kalau kita nak jadikan dia ikut sama dengan simpan, jadikan dia sama dengan simpan, jadi A di sini, di sini dia akan jadi tolak. Okey, untuk cantiknya yang ini kita letak dalam, sudah sebentuklah dengan penggunaan kuasa 2. Okey, boleh faham sekarang?
formula ni yang kita nak. Ya, formula ni tak ada, tak dibekalkan dalam buku rumus. Ya, buku rumus dia bekalkan yang rumus tadi sahaja. Baik. So kita tengok balik. Okey, yang ini tadi kita guna 4. Okey, gunakan persamaan ini untuk mencari nilai x yang sama dengan menggunakan rumus penyempurnaan kuasa 2. Okey, try tengok. Lepas setakat ni semua dapat. Okey, sama ke dengan yang saya buat ni? Sama-sama. Ha, alright. So, teruskan nak hilangkan punca. Nak hilangkan kuasa 2, kena pencapakan kedua-dua belah. Okey, jangan lupa positif negatif. Okay, kalau tak tunjuk pun tak apalah. Punca 9 berapa? 3. 3/8. 3/8. Okay. So dari sini baru kita asingkan satu yang positif. Satu lagi kita ambil yang negatif. 3/8. Satu lagi kita ambil negatif 3/8. Okey. Okey, semua dapat ke? Boleh faham ke cara penggunaan penyempurnaan kuasa 2 ni? Okey. So yang pertama dapat apa? 3/8 tolak 5/8. Negatif 1/4. Negatif 2/8, negatif 1/4. Biarkan dalam pecahan pun tak apa. Tak tukar pada perpuluhan. Okay, yang ini pula X sama dengan negatif 3/8 tolak 5/8. Negatif 8/8, negatif 1. Kan senang tu. Yang ini kebetulan dia boleh faktor juga. Tadi kita dah buat dah. Okey, tapi ikut kehendak soalan. Dia suruh faktor ke, mesti boleh faktor lah. Ataupun rumus ke, ataupun penyempurnaan kuasa 2. Jadi formula penyempurnaan kuasa 2 ni kena duduk dalam kepala. Dan tahu cara penyelesaiannya, nanti masuk, lepas tu selesai sahaja secara dapat linear lah. Sama linear. Okey.
Boleh faham sekarang tiga kaedah? Baik, sekarang kita tengok contoh soalan yang bersamaan kuadratik. Yang ni secara pemfaktoran dia bagi tahu. Yang ni secara penyempurnaan kuasa dua dia bagi tahu. Yang ni penggunaan rumus dia bagi tahu. Okey, selesai setiap persamaan kuadratik berikut dengan kaedah yang sesuai. Tengok baik-baik, ambil dalam part terus. Sekejap ya. Tengok soalan part terus. Okey, tengok yang A. Okey, adakah yang ini bentuk am? Belum lagi. So akan jadi apa persamaan ini? Zaf. 5 gerakkan ke ni. Okey. So kita akan dapat 6x kuasa 2. Tolak 5 sama dengan. 6x kuasa 2. 6x okay. Kuasa 2. Okey, A berapa? 7x tolak 5 sama dengan 0. A berapa? 6. Okey, B. 6 x kuasa 2. 7. B. B 7. C? B 7. Negatif 5. Tambah 7. Jangan kata C tu 5. Okey, sebab kita belum lagi jadi bentuk am. Jadi ingat, untuk persamaan kuadratik, nak guna kaedah apa pun yang kita belajar tiga-tiga tadi tu, kena susun dulu bagi jadi bentuk am. Okey, sekarang cuba guna kalkulator tengok apa jawapan nilai X yang diberi. Okey, yang diperolehi dalam kalkulator. Okey. Jawapan dalam kalkulator yang pecahan ada tak? -5/3. Negatif 5/3. 5/3 dengan 1/2. Okey, bermaksud persamaan ini boleh faktor ke tak? Boleh. Bolehlah. Boleh faktor. Boleh. Okey. Okey, satu lagi cara, try B kuasa 2 tolak 4AC. Guna kalkulator terus. Dapat apa? 169. 7 kuasa 2 tolak 169. 169. Okey, 169. Try tekan square root dia. 13. Maknanya memang boleh faktor lah. Sebab kita boleh dapat square root dia dengan tepat. Maknanya persamaan ini boleh faktor. Dan kita tengok jawapan dia pun adalah nombor nisbah. Maknanya nombor berulang. Dia boleh tukar kepada pecahan. Yang ni memang pecahan lah 1/2. Yang ni tadi negatif 5. Soalan ini try dengan 3-3 kaedah. Okey, buat sekarang saya nak tanya jawapan. Sekejap, penyak tengok penyelesaian. Okay, apa faktor dia di sini? So yang pertama ni apa faktor dia? 3x. Tambah 5. Betul? Okay, bagus. Okay. Orang lain okay ke? Sama ke? Okay, Nazifah. Yang kedua ni apa faktor dia? Tambah 2x tolak 1. Okey. Ini saja. Jawapan dah ada. Cuma kita perlu letak faktor. Okey, ini yang dikatakan kaedah pemfaktoran. So, jawapan dah ada.
bubuh saja faktor dia. Ini kalau boleh lah, tadi soalan tadi tu memang kita dah check dia boleh faktor. So tak ada masalah. Okey, try pula kaedah rumus pula. Penggunaan rumus. Okey, macam mana rumus dia? Keluar dulu A. Kalau nak pakai rumus, kita keluarkan dulu A dia. B dan C. Jangan silap ya, jangan kata C tu 5. Kalau C 5 memang salah lah. So dia kena susun dulu. Okey, lepas tu baru keluarkan formula yang diberi. Biarkan dalam pecahan pun tak apalah kalau macam ni. Okey, boleh. Ha, ni senang, kaedah rumus senang. Sebab kita cuma gantikan saja dalam formula dia. Okey, so try pula kalau penyempurnaan kuasa 2. Yang ni sama je. Okey, boleh? Boleh ke? Boleh. Okey, nah, itu jelah cara untuk persamaan kuadratik. So ada 3 penyelesaian, 1 kaedah faktor jika boleh. Okey, satu lagi menggunakan rumus X sama dengan negatif B tambah tolak puja kuasa 2, B kuasa 2 tolak 4AC per 2A tu semua per 2A ya, bukan per 2A sekerat saja. Dah menggunakan rumus. Okey, kalau tak boleh faktor, boleh guna rumus. Kalau boleh faktor pun nak guna rumus tak ada masalah. Okey, satu lagi rumus penyempurnaan kuasa 2. Ha, yang ni ya. So kita kena susun dulu bagi jadi bentuk am. Lepas tu selesailah saja setakat ni. Terima kasih.